Ni kan Gempal Project X. Ha? Gempal. Follow the flow lah. Bila? Tu Kiucaan. Okay, Assalamualaikum semua. Hari ni kita rehearsal day 1 untuk Pemain Raja week 5. So jom kita tengok. Maknanya intro tak payah ambil lah. Intro tak ambil. Tapi saya nak macam akan ku sedar. Akan ku Kontrari. Oh, kat situ. Bagi lagi perfect, dia orang record sendiri. Itu lagi perfect. Kat sini dengan sound ambience ni tapi dia hari ni saya boleh bagi audio rehearsal tu. Stop it. Get some help. Janau, lepas tu landing nanti Maya akan masuk. Dia cakap Hindu. Okey. Intro ni panjang tau. Okey. Nak dia cakap on top music tu dia seorang cakap dulu. On top On top music music. So music start dulu. Baru On top lah. Moga segala keburukan yang ada ni janganlah diamalkan. Hari ni kau last day Aduh. Yes. Weh, macam ni lah patutnya. Alah, aduh. Macam tak betul je budak ni. D flat.
to C, tentu kau buat letak sikit. Siapa bagi? Kau sibuk. Kau sibuk ke free? Aku tanya. Kau sibuk tak? Free. Ada kita punya orang yang selalu ingat dekat Band Leman, nama dia Mas. Terima kasih, semua dapat tau. Bukan abang aja. Terima kasih Mas. Semoga dipermudahkan urusan, murah rezeki lagi, semua yang baik-baik. Syurga buatmu. Settle. Day 1, minggu kelima. Talk to my manager. Besok lagi. Sampai kau dah habis. Kau tak intern. Dah bising lah. Tunggu Nopal lagi. Cakap dia punya macam ni stroke. Kita orang lambat. Kita orang berjaya sampai 6 minit awal daripada ETA yang sepatutnya. So kira tak kira. Nopal habis-habis intern semalam, hari ni berubah orang kan. Siapa beritahu kau? Mana abang dengar? Jadi buka kain? Oh, tak ada. Lain bunyi tu. Tepuk tangan. Nopal dah sampai. Tepuk tangan. Tepuk tangan biasa. Padahal beli roti boleh je beli rokok terus. Aku tak sign lagi tau. Aku akan sign, aku akan bagi. Alamak. Oh ya, last day intern. Okay. Groove lah. Dia main-main macam jenis Kaya pula. jazz berat ni. Hepar. Tak groove. Macam anak aku main piano bila dia tak dapat. A few moments later. Ada 2 X kat atas ni kan. Nopal punya X. Nopal. Okay. Dengan adik ni. Adik yang mana? Yang mana? Adik Farid yang kau cakap. Yalah, yang mana? Yang mana? Ni depan kau ni, Chan. Jangan hitam, baju aku pun hitam, tunjuk juga kenapa. Nombor 32 ni. Nasib lah kau join Leman. Siapa suruh nak sangat kan join Leman kan? Ambil kau. Lah interview dengan pen pula. Aduh. Lagu ni untuk kau, Nopal. Kini masih Kenapa sendiri. suruh kau macam itu? Kini masih sendiri. Hadapi hidup ini. Aku takut Nopal nangis dengan lagu ni. Sabar, Nopal. Nak kena usap-usap belakang dia. Hidup ni mesti dia dapat. Sungguh dahsyatnya. Kadang ada naik, ada turun. Bodoh lah. Kau main dalam piano kau tu. Okay. Kat mana tak masuk? Letter C. Oh, jangan pergi Nopal. Siapa lagi ya? Si Adam tu yang suka sangat kan? Dia Suka. nanti kamera macam tu. Kamera macam tu. At least nampaklah dia bekerja macam. Okay, aku gelak ni. Aku gelak Masalah, kamera aku teknologi tinggi. Dia macam ni pun takkan jadi macam ni. Alhamdulillah, saya terima semua bahan-bahan.
London mari. Tak makan, tak. Kau babau. Babau kau. Babau kau. Dah jadi langsung. Betul lah kan? Oh. 2 hours later. 1, 2, 3, 4. Kehilangan kasih impresi mengganggu. Buat risiko kala orang jadi terpaku. Kau naik jadi D flat minor, tapi kau baca jadi macam B minor. Naik half, baca turun 1 tone. Okey Nas, aku tahu. Ini bab 3 aku punya diploma lo. Okay, jom. Jom, turun. Turun pula. Aku tulis. Jom turun. Nak pergi. Tak guna betul lah. Okay. Follow the flow lah. Yelah, kena follow lah. Yalah. Alamak, jatuh wayar aku. Jadi. Follow the Dia tak sewil. Dia tak sewil lah. Sewil lah. Pendek pasal Okay guys, tiba-tiba jumpa esok. menutup tu kita Thank you. kekurangan pendapatan. Tajuk hari ni ilmu. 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 Praktikal dan teori. Tajuk Lepas tu kejap lagi main berkecai. Tu kita punya forte. Itu kita orang punya signature. Orang kena faham, signature itu adalah sound kita, sound band ni adalah berkecai. Konsep band ni memang berkecai. Perfect tak semestinya betul semua lah. Ya. Kita nak feel. Sedap ke? Tak. Jauh panggang dari aku. Dah sampai video tu si ada dah sampai ada demand lah. Bila next episode? Mana next episode lah? My English very good because I got friend with Mak Saleh. England. Cantik. Hari ni hari Ahad. Hari ni 17 bulan. Hari ni aku kena kerja. Malam ni live. So hari ni kita nak buat last sound check dengan artis. Lepas tu kita rehat lah. Malam terus live macam biasa. Satu contestant dah ready. Okay ke? Cantik ke? Okay. Kita cuba kat situ jom. Masuk dekat bar 13 bar 13 masuk Kita ambil bar daripada, saya main daripada bar 11 Apa? Selepas yang ketiga tu, aku lukis tikus kat sini. Ha? Bam tikus. Kau nak slap punya solo tak? Payah. Astagfirullah. Okey. Tak jawab juga. Dah puas satu main jazz, main klasikal pula. Kita jazzkan dia. Nak juga. Boleh. Jadi waltz.
Murah yang murah. Tak ada orang tu. Aku dah ada. Tak nak ada orang kubur lah Ben. Aku dah ada orang. Tak nak apa sini. Hari Ahad kubur ramai juga. Hari Ahad ramai minggu. Ramai minggu. Tak apalah. Dia ada siap kawan naik lagi. Kena halau. Kena halau. Cepat. Mana je kita dekat Richies Plaza. Plaza Alam Central. Betul? Bukan eh? Apa nama tempatnya? Tak ada masalah. Plaza. Selamat, Anda kena prank. Itu kameranya aku taruh situ. Alhamdulillah kawan semua hari ni kita makan Richies. Rombongan kita. Boleh? Nak apa? 17? Kau ni yang Pro Max boleh? Itulah MD kita. Nama Abang Jet, seorang percussionist yang terhangat di dark web. Hangat? Ni jualan ni. Abang ni, abang cuci macam mana bang? Kalau macam ni kita cuci biasa RM2 per square feet lah. Boleh. Apa? Call. Tak boleh. Kuat. Betul lagi tu. Apa? Aku kena steady. Stay. Okey, nanti dia tak bunyi. Tak ada kena apa yang bunyi tadi? Ha? Yang titik-titik tu. Tak, kalau kau macam mood tak okey ke lah, dia akan bunyi lah. Mood? Tak ada. Kepala bana. Dia sensor kereta lah. Oh, sensor kereta dekat kan. Sampai hati. Mood otak dia mood. Semoga semuanya berjalan dengan lancar dan dipermudahkan. Amin. Amin insya-Allah. Jom ah. Weh, kau makan aku punya. Yang punya. Aku punya. Buat potong belah muda. Aku kan Chinese, aku mesti kena makan Chinese tu. Cinnamon. It's showtime. Belas tiba. Jengkut tu Kiucaan. 3, 4. Dia pun tak prepare. Dia pun tak ready. Sila terkejut aku. Dia macam naik plane, naik kapal terbang, nak take off tiba-tiba. Macam tiba-tiba sangat eh. Okay guys, kita kena berlakon guys. Mulut tak payah berlakon. Muka je berlakon. Talk to my manager ni. Sama lah, mulut kau dekat mana? Tak dekat muka. Mind dropping. Nak sokong perkembangan sudah nak. STP mind dropping kan ada. Okey, kita susah tu. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun. Want to break free. Wish I could be part of that world. When would I mengisi ruang di hati. Aku mohon jangan pergi. Oh Tuhan, terangkan hati dalam sanubariku untuk menempuh
berapa? 9 ke 90? 9. Siap buat crochet semua. Oh, tahu dah. Crochet, apa benda quiver. rambut macam rambut I Crochet. dulu. Crochet tu Memang yang dahsyat kita ya, makan Lalu crochet. atas crochet and meja. Nak tambah satu. Ya adik, adon Tuhan aku. Naik kereta malam semua happy, jalan dari kota sampai desa terang bulan. Teman makcik kiri kanan semua ada goyang. Bila beat drop semua terus ikut retak. Roda bergerak atas landasan lampu. Kota jauh jadi satu kenangan. Tak tidur lagi sebab I terlalu shock. Satu gerabang penuh dengan orang. Ku bawa kau mengembara menerokai alam asmara, mengubur kota cinta kita. Never enough, never enough, never enough for me, for me. Hentikan buli anda sekarang dengan Budak-budak suka main bully. hantarkan mesej-mesej Bully. yang membina juga. Jangan okey? makan gula Kalau banyak. ada Dia potong yang kaki. tidak membina Gula, itu gula, juga gula. adalah Lama dalam hanya beg. tinggal Larut satu malam. pasangan Bila? lagi Bila? belum Bila? beraksi. Bohong. Buckle up. मेरे होते हमेशा ही रहना कभी ना कहना अलविदा. Buckle up guys, thank you. Artis